Riyatim min nabiyin illa akhaznaha ahlaha bil ba'sa'i wad dharra la'allahum yadarra'un. Itu pemberitahuan daripada Allah Ta'ala. Dan tidaklah kami utus seorang nabi pun pada suatu negeri, melainkan kami kenakan kepada penduduknya kesusahan dan kemelaratan supaya mereka mau merendah diri. Apa maksud ayat ya? Kita dah terang dulu. Tapi cara ringkas yang ada, bukan berarti apabila Allah mengutus rasul atau nabi pada satu-satu kaum itu, kaum yang akan hidup nyaman, senang lenang, bukan. Malah dengan terutusnya nabi dan rasul itu akan menguji mereka dengan berbagai-bagai baksa. Baksa itu ialah kesusahan, darra dan kemelaratan. Kita nangga kaum Quraisy dulu, apabila Nabi diutus, kan taknya diboykot oleh orang-orang yang masih kafir ya. Padahal mereka adalah keluarga, kaum kerabat. Hanya disebabkan oleh mereka mengikut ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di zaman kita kini itu pun, walaupun saya ada Nabi, saya ada Rasul, orang-orang yang membawa perubahan, membawa kembali kepada sunnah, sama juga ditekan dan sebagainya. Saya kagum dengan ucapan PM masa musabakah kemarin, nak bagus mana. Yang numpu ke Jakim lah. Jakim janganlah selalu orang berselisih. Si sama dengan pendapat kita, lu nuduh orang syirik dan sesat. Perbezaan pendapat dalam Islam adalah suatu yang biasa. Bagus. Okay. Ya, mungkin ucapan PM tadi dapat membuka mata orang-orang tertentu bahawa perselisihan pendapat ya adalah perkara biasa dalam agama. Bagus kita menjadikannya, bukan dijadikan satu sebab untuk kita berpecah belah, berkelahi, saling mengkufur, mengkafir, menyesat antara satu sama lain. Baik, ya ayat yang ke-94. Kita lihat ayat ke-95. Summa baddalna makana sayyi'atil hasanata hatta afau wa qalu qad massa aba'ana ad-darra was-sarra fa akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun. Kemudian kami gantikanlah kebaikan itu di tempat keburukan. Alhamdulillah. Apabila dah berjuang semua ngikut ajaran Rasulullah, Allah gantikan kesusahan-kesusahan yang mereka alami pada permulaannya dengan kebaikan. Keburukan-keburukan yang mereka alami sebelumnya karena disebabkan mereka beriman, maka Allah ganti kembali dengan kebahagiaan kepada mereka. Sama ada di dunia ataupun di akhirat kelak. Baik. Dan mereka berkembang biak, makin ramai, penduduk makin ramai, berkembang biak itu maksudnya manusia semakin ramai, beranak dan sebagainya, maka umat yang mengikut Nabi tadi dah menjadi ramai. Macam kini itu kita nanggap umat Islam di seluruh dunia hampir 2 bilion. Artinya banyak, hampir 2 bilion. Agama nombor 2 yang terbesar di dunia adalah agama Islam. Dannya adalah agama yang dianggap paling pantas berkembang. Sampai CNN dan beberapa media-media barat mengisytiharkan Islam adalah the fastest growing religion. Kalau nak banding dengan agama Kristian makin merosot. Agama Kristian makin merosot, makin merosot. Agama Islam makin fastest growing religion in the world. Okay? Itu perkembangan yang baik. Okay? Walaupun dulu kita ditekan dan sebagainya, kini itu dah ternyata ramai orang-orang bukan Islam yang terpikat dengan Islam, akhirnya menganut agama Islam. Baik. Sesungguhnya kemelaratan dan kesenangan telah menyentuh bapa-bapa kami dulu. Lalu kami seksa mereka dengan tiba-tiba sedang mereka tidaklah sadar.
Allah tu punya nyiksa kadang-kadang tanpa kita sadari. Azab yang datang. Nampak macam tsunami dulu. Orang suka je nanggai ikan ni. Gele-gele je ikan di pantai. Banyak ada. Saya ada polu di kail. Saya ada polu di jala. Dia ambil pergi aja kahlam tin, kahlam besin, kahlam beldi. Mbak naik ke atas. Rupanya ikan yang naik ke dalam, naik ke daratan adalah satu petanda bahawa bencana akan datang. Tapi saya manusia sih tahu. Kemudian datanglah air setinggi gunung. Datang daripada lautan, menerjah pantai pada masa saya. Sampai mati ratusan ribu. Sama juga kita nangga ayat 96 ya. Allah madah punya nurun bala. Manusia sih terasa. Manusia relax ya. Saya suka nangga dalam YouTube ya, rakaman sebelum berlakunya tsunami di Aceh ya. Tidaknya tengah bermain-main di Padang, main konsert. Dannya tengah masang speaker besar-besar kena malam yang ada hiburan. Sekali datang, Allahu Akbar. Speaker habis terpelantin habis. Perahu di dalam lautan tu pelantin ke daratan. Sampai kini tu jadi tempat lawatan perahu kapal ya. Kapal nak tersadai ya, di Aceh. Apa buktinya kita nangga? Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu fa'akhaznahum bima kanu yaksibun. Mula Allah madah, jikalau penduduk negeri itu beriman, punya benar-benar beriman mengikut perintah Allah dan Rasul dengan taat dan iman yang benar dan jujur dan bertakwa, apa Allah beri? Sesungguhnya akan kami bukakan kepada mereka beberapa berkat rezekilah dari langit dan bumi. Okay. Hujan turun menumbuh segala tanaman-tanaman kita sampai berbuah, membuat kita jadi makmur. Dia juga di lautan minyak timbul di dasar-dasar laut, dapat disedut menjadi negara-negara kita negara Arab kebanyakannya negara minyak. Dannya kaya raya. Mundolok kita nangga orang Arab tu kan miskin. Kalau kita nangga tahun 30-an Saudi ya, sampainya nak beri baju Kaabah ya pun, kelambu Kaabah ya pun mengharapkan duit daripada Mesir pada masa ya. Makanan-makanan untuk dijamukan kepada jemaah haji pada masa ya tahun 30-an 40-an ya, mengharapkan derma ataupun sedekah daripada negara-negara sekitar. Saya duit. Sebelum minyak ya ditemui. Okay. Saudi negara miskin. Tapi Allah madah oleh kerana yang menjaga tanah suci, rajanya dulu beriman dan takwa, Allah buka barakat daripada langit dan bumi. Daripada langit, hujan, menumbuhkan korma-korma. Jadi Madinah ya, jadi dianggap negeri yang paling banyak mengekspor atau menanam buah korma sampai kini itu. Ya satu. Dan dari bumi. Dari bumi di bawah dasar laut nun. Minyak ditemui. Akhirnya Saudi jadi negeri kaya sampai kali itu. Negeri terkaya di dunia. Rajanya terkaya, salah seorang terkaya di dunia. Okay. Semuanya disebabkan oleh apa? Karena mereka, jikalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, sesungguhnya akan kami bukakan kepada mereka beberapa berkat dari langit dan bumi. Akan tetapi, ada di kalangan daknya si mau beriman, si mau bertakwa. Apa jadi? Tetapi ada di antara mereka telah mendustakan. Maka kami seksalah mereka
dengan sebab apa yang telah mereka usahakan. Negara Arab dah mula balik kembali ke zaman gelapnya. Yang ada teluk, maksiat berleluasa. Okay? Maka Allah akan hisap dia sikit sekali. Satu masa kelak kemungkinan negeri akan diturun oleh Allah SWT bencana. Nisiklah dapat semewah seperti mana kini itu lagi. Kini itu Saudi dah buka tempat-tempat pelancongan. Dulu ni ada. Semua tempat pelancongan, tempat-tempat jarah, semua masih boleh dibuka dulu. Tutup. Akhirnya itu yang buka. Kenapa yang buka? Kerana dia tahu minyaknya akan habis. Okay, Allah tarik balik. Tarik. Okay? Kena? Kerana mereka mendusta atau menderhakai Allah SWT. Dulu masa adanya benar-benar beriman, Allah Ta'ala buka berkat dari langit dan bumi. Kemudian ayat 97 kita nangga, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Itu lagi cara Allah menurun bencana. Maka merasa amankah penduduk negeri-negeri, termasuk kita ni itulah, bahwa datang kepada mereka seksaan kami di waktu malam padahal mereka sedang tidur. Kadang kata Allah, aku nurun bala dan dia tengah nyenyak tidur. Tengah nyenyak tidur. Ni dah sedar, bangun-bangun dah hanyut dah. Bangun-bangun dah mati. Naimun dia tidur. Kita nangga tafsir ayat 97 ya. Ayat 97 kita nangga tafsirnya di muka surat 2457 ya. Ada dua ayat yang seakan serupa maknanya. Ayat 97 dengan 98 dan 99. Sama. Allah cerita tentang macam ni cara Allah menurunkan bencana. Satu, di ayat 97, kita sedang tidur. Bala turun. Kedua, ialah abun. Kita sedang bermain, seronok-seronok. Tiba-tiba datang bencana. Mengejut. Dan yang ke-99 ayatnya, Allah Subhanahu Wa Taala, adakah mereka merasa aman dari siasat Allah, maka tidaklah ada yang akan merasa aman dari siasat Allah, melainkan kaum yang rugi. Dengan berbagai-bagai cara. Siasat artinya dengan berbagai-bagai cara lain lagi. Kita nangga tafsirnya. Ayat 97-98 ni. Kedua ayat ini memberi ingatan bahawa tiap-tiap penduduk negeri itu, termasuk kita kini itulah, hendaklah selalu waspada. Terbaru ceritakan laporan daripada cuaca antarabangsa bahawa Malaysia akan ditimpa oleh gempa bumi yang dahsyat. Katanya sampai 7-8 skala Richter. Padahal Malaysia ada garis gempa. Garis gempa seperti Indonesia ada. Tapi Allah yang kira. Kalau ada garisan gempa ke ada, aku nak nurun gempa juga. Benar kasih ceritanya kita tahu lah. Kita mohon kepada Allah mudah-mudahan ceritanya cuma merupakan ramalan semata-mata. Mudah-mudahan akan berlaku. Tapi yang kata bahawa Kuala Lumpur akan tenggelam, Jakarta akan tenggelam, Manila akan tenggelam, Singapura pun kata lagi lah, akan tenggelam tahun 2030-an. Okay. Saya ingat masa seorang Menteri Sarawak dulu jadi Menteri Persekutuan pernah nyebut benda ya. Bahawa beberapa buah bandaraya besar akan tenggelam. Okay, termasuk Kuala Lumpur. Si tahulah, itu mungkin ramalan aja, hanya ramalan aja, syukurlah. Tapi kalau benda yang betul berlaku, kemungkinan kita masih ada, mungkin 2030, 2035, 2040. Wallahu a'lam bissawab. Baik. Tapi kalau kita lihat di sini,
Allah nyuruh kita penduduk bumi itu, umat-umat yang terdahulu yang menentang rasul-rasul itu bukan saja lalai dan lengah karena adanya nikmat, bahkan mereka menentang dan mendustakan para rasul. Ya sebabnya memicu kepada turunnya bala ya. Apa? Pertama menentang. Kedua mendusta para rasul. Melawan para rasul. Kita kena itu rasul deh. Saya ada kelawan. Tapi hukum hakam nak ditinggal oleh Nabi, kita lawan. Sama juga lah. Kita sih percaya dengan apa nak daripada Allah, pada Rasul. Okay? Malah kita mempermainkan hukum hakam yang ditinggal, diwarisi oleh kita, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walaupun baginda telah pun wafat. Sama juga. Si pelik kalau Allah nak nurun bala, pun dah terbukti. Bala paling dahsyat abad 20 tu, milenium tu, apa? Tsunami ya. Nak. Dia dah lebih besar daripada ya. Tsunami. Dan beberapa kita nanggah di Palu, di Indonesia. Sampai di vacuumnya. Rumah apa semua berpusin-pusin. Pusin-pusin ditelan. Dahsyat. Okey. Baik. Dalam dunia yang luas ini pun kerap kali orang lupa diri kerana adanya nikmat itu. Oh, nikmat ialah yang musibahnya. Membuat kita jadi lupa. Gago dengan nikmat, gago dengan relax, gago dengan dunia, gago dengan keluarga, gago dengan kerja. Sampai kita tak ada masa untuk agama. Cuma semayang aja. Dia pun semayang berebut untuk Assalamualaikum dah. Okay. Kena. Gagu. Nikmat. Kita nak hidup kita tiap hari tu. Gagu. Mungkin kita mikir benar ada sebenarnya gagu. Kita yang menggagukan diri kita. Sampai kita sempat macam-macam. Okay. Menggagu. Sebaya dalam Tuknya Madah, dalam dunia yang luas ini pun kerap kali orang lupa. Lupa diri kerana adanya nikmat tadi. Nikmat sehat. Masa sakit kemain lagi merayu dengan Tuhan. Ya Allah, sembuhkanlah aku ya Allah. Saya merasa masa saya sakit ya. 2 minggu di hospital lah. Allah, cucuk sana, cucuk sini. Ambil darah tiap hari, darah tangan tu hancur dia cucuk. Okay? Macam mana perasaan saya? Okay? So, apabila kita dah diberi Allah nikmat sehat, mula lupa lagi. Lupa lagi. Lalu seronok dan tu pasal. Lupa ya, lupa nun, lupa tu. Semua lupa. Agama dia lupa. Agama cuma semayang, udah habis cerita. Semayang je lah. Nak lain sih. Baik. Dalam dunia yang luas ini pun kerap kali orang lupa diri kerana adanya nikmat itu, padahal di tiap-tiap sudut bumi ini ada saja skup-skup persediaan Allah buat menghancurkannya. Ada aja cara Allah nak menghancurkan kita. Ombak bisa bergulung macam tsunami. Kan ombak 30 meter katanya. Ombak 30 meter. Cuba tak agamanya di-push oleh kerak bumi. Itu kan pecah kerak bumi di samudera antara Aceh dengan kerak bumi yang pecah. Apabila kerak bumi yang pecah, air turun. Sebab ya, laut pada masa ya, airnya turun, pantainya jadi jauh. Ada ikan-ikan yang bertimbunnya di laut. Ada dalam nak yang kita nak. Ambil cemia aja ikan yang pakai beledi. Ambil. Seronok dah tu. Mana anda tidak nak pakai lah di laut tu. Dapat ikan. Sekali. Udah nak tak ada. Air ada. Kerak bumi kan pecah. Air akan turun ke bawah. Turun dalam bumi nun.
Jadi pantai jadi surut. Dan ikan cepat berenang atas pasir. Banyak ikan. Kemudian air ia dipush balik oleh dari debah naik ke atas menjadikan gelombangnya 30 meter. Ya kan yang agak daratan. Laju. Ini ada sempat silap lagi. Kena adanya tak berkelah. Makin lo dalam menjat pi laut. Nah, berkelah. Tak ajak lah. Mandi manda. Apakah adanya sangka mana benda yang akan berlaku? Si sangka. Sebab dalam Tuk Mandah tadi, ada sesuatu persediaan Allah buat menghancurkannya. Seperti ombak bisa bergulung naik membawa taufan. Macam tsunami ya. Hujan bisa berubah menjadi banjir. Menghanyutkan negeri. Jadi banjir. Air yang asalnya bersahabat dengan kita, akhir jadi musuh. Apabila dah terlalu gila besar macam ni. Sama macam api lah. Yang kecil. Jadi sahabat kita masak, kita macam-macam. Tapi coba punya dah ngangus rumah kita. Habis. Sama juga air. Air kita minum, kita bercuci, kita mandi. Tapi apabila air ia dah nyerang kita, sama ada melalui hujan, sama ada melalui banjir, sungai dan sebagainya, kita kalah olehnya. Ya semua tentera-tentera Allah Subhanahu Wa Taala. Panas terik sama juga. Macam ni tu kita kena El Nino tu. Banyak yang demam, banyak yang kepanasan, yang mati kami juga. Kerana ajak di Malaysia, seluruh dunia kena El Nino tu. Okey. Baik kita dilarang terdedah gila di luar tu. Waktu tu khususnya tengah hari. Takut haba panas ya masuk dalam badan kita, mengakibatkan kita demam dan badan kita jadi terlalu gila panas, boleh mengakibatkan mati. Dan bukan aja ia ajak dihancurnya. Tanaman-tanaman kita pun habis kering, kontang, hancur. Padi kita tanam habis, kering, kontang, hancur. Buah habis. Macam-macam cara Allah memusnahkan. Disebabkan kedegilan kita tadi. Belalang bisa datang berjuta-juta. Malaysia tak belum adakah diserang belalang? Belum. Pengalaman saya di Arab Saudi, di Medina. Diserang belalang. Belalang ya. Macam tu. Panjang tu belalang. Badannya kecil sikit pada tu lah. Matanya duk igit situ. Gia je nyenangga kita mata. Matanya macam ya. Kerana saya tengah driving dengan saya. Di wiper ya. Wiper saya dah siap berjalan lagi. Nya ajak-ajak saya. Baik dari dalam misalnya mukanya. Muka belalang. Gerud. Matanya. Belalang pendap. Okay. Siapat wiper yang bergerak. Tapi tiba-tiba beberapa jam lepas ya hilang. Ya tentulah ada guguk, mati. Saya dah. Ini tujuannya. Kami orang terkandang dalam kereta ya 4 jam. Sampai habis minyak. Minyak dalam kereta. Mujurlah 4 jam ya belalang ada lagi. Bolehlah keluar daripada kereta tadi. Masa saya aksiden ya Allah. Darah di jeraya kata orang dapat dikawuk macam ya. Bas bertembung sama bas. Ngembak jemaah umrah. Pada masa saya orang umrah. Bertembung. Selepa masa saya diambil oleh lori, ada 2-3 lori. Ngumpul selepa orang-orang nak mati dalam bas.
Dah beg-beg dah nyari. Allah memang dahsyat. Allahu Akbar. Ayat bencana. Okay. Ya pengalaman saya sih lupa. Tapi oleh kerana masa saya ada handphone. Susahlah nak mengabadikan. Nah, coba masa saya ada handphone. Oh, tangkap muka belalang. Saya belum. Tahun 80-an. Belum ada lagi. Handphone belum ada lagi. Baik. Ayat tadi. Nah, belalang bisa datang berjuta-juta memusnahkan buah-buahan dan daun-daun yang masih muda. Bukan ajaknya memusnahkan manusia, memusnahkan tanaman kita. Gunung berapi bisa memuntahkan lahar dan mengalirkan maut kepada penduduk. Gunung berapi, ini terangga di Indonesia. Gunung Krakatau, berapa kali meletup dah. Penduduk sekitar banyak dah mati. Okay. Malaysia syukurlah. So far belum lagi ada gunung yang meletup. Belum ada lagi. Apakah kita rasa aman? Allah madah jangan merasa aman. Kan ayat 97 tu. Maka merasa amankah penduduk negeri itu bahwa datang pada mereka seksaan kami di waktu malam? Oi, jangan kau merasa aman. Mentang-mentang negeri kau belum ditimpa balak. Kau Malaysia selamat, tidak apa-apa. Jangan. Allah melarang kita merasa aman. Kita perlu sentiasa waspada. Dah IC, dah apa, dah surat-surat dokumen kita engkau lang sigit beg. Nang ready engkau saya. Dalam laci-laci semua engkau lang sigit beg. Mau ada berlaku apa, nak ambil aja jalan. Dah disediakan. Dah sedia. Okay. Saya dulu masa hujan, selalu dulu ingat, saya engkau lembik semua. Dah surat beranak, dah sijil-sijil, dah apa semua. Dah pasport, dah IC, dah buku bank dan sebagainya. Dalam sikit beg, ada berlaku apa-apa, nak ambil je. Saya dah bawa nak cari ni, tok ni, ya ni, nun. Okay. Karena kita afa aminu, kata Allah. Mungkin kita nanggak ayat Quran ni yang guna perkataan. Afa amina ahlul qura. Apakah penduduk negeri itu merasa aman? Mereka akan didatangi oleh bencana sedangkan mereka tengah tidur. Tengah kita tidur, bencana nak datang. Bila-bila masa. Waktu datangnya tidak menentu. Tadi. Entah tengah malam, sedang kita enak-enak tidur. Naimun yang tadi tidur lah. Kita dah ayat 97. Perkataan naimunnya. Entah menjelang tengah hari. Ayat 98. Kita tengah bermain, tengah bekerja, tengah main bol, tengah seronok-seronok melepak, duduk-duduk, minum kopi petang. Tiba-tiba datang bencana. Kita tengah gembira, sangkalah bencana ini datang. Ya, ayat 98. Cuba tak nangga. Ayat 98 ya. Awa aminah. Nya makin huruf waw. Yang tadi makin huruf fa. Awa amina ahlul qura ayyatiyahum ba'suna duha. Waktu pagi. Wahum yal'abun. Waktu duha. Waktu dekat nak tengah hari. Apalah? Nya tengah bermain-main. Ada yang jogging masa ya. Waktu duha ya. Ada yang bersenam. Ada yang macam-macam. Tiba-tiba datang bencana ngejut. Allahu Akbar. Tak sempat apa-apa. Itu kenyataan daripada Allah Subhanahu Wa Taala tu. Allah kan yang menurun bala ya. Nyamadahnya kita. Jangan merasa aman. Sentiasa waspada.
Jangan merasa aman. Kita selalu orang Malaysia tu selalu merasa aman. Yang kita dengar gempa bumi Indonesia, Filipina. Gunung berapi Indonesia, Filipina, Malaysia sih. Kita pun merasa aman. Allah kata jangan merasa aman. Adalah giliran kelak. Okey. Kita sih tahu. Sebab ya dalam tu tadi kita nangga lagi di samping selain hancurnya negeri-negeri tersebut di dalam riwayat itu di negeri Pompei di Italia, sedang orang-orang masih ramai di tengah pasar, bertemu kembali manusia-manusia yang telah bertimbun itu setelah 1000 tahun. Di Pompei. Pompei apabila digali-gali, ramai yang tertimbus, ada beribu. Kerana masa saya setidaknya tengah berada di pasar. Di Italia. Di pasar. Apabila di pasar, tiba tengah seronok lah di pasar tu. Ada shopping, ada pergi beli barang, ada berbeloya, ada minum-minum, ada bergurau senda, ada apa semua. Kan layap kita, mau kita pergi shopping ya. Kita pergi spring ya aja. Kita dah masuk spring ya, si sedar waktu Zohor masuk pak. Kerana dalam ya lo kedai aja. Kita sih tahu cerita di luar apa. Masuk ke dah asar, masuk ke dah Zohor. Keluar-keluar ya asar apa dah. Maka tadi pukul 10 masuk. Coba gambarkan. Masa kita tengah leka macam ya, turun bencana. Macam di Pompei, di Italia. Tertimbus semua. Sebanyak 1000 lebih orang. Berkaya bawa orang nemu mayat dia. Tertimbun. Hasil daripada macam di Turki tu tak. Yang bangunan runtuh. Berapa buah? Ada 400 lebih orang mati. Tiba-tiba. Ni adanya sedar, adanya masih di rumah. Rumah yang dah bergoyang-goyang ni kan dapat nak turun. Rumah kan tinggi. Ni dapat naik lift lagi dan naik tangga ni. Sempat. Cuba tak gambar. Kita tengah tidur, rumah tak bergoyang-goyang. Sempatkah? Tambah kita duduk rumah pangsa. Menduduk rumah atas tanah tu mungkin sempat. Okay. Turki ke? Baru Turki. Bulan April ke? Tempat dia asyik pernah gempa bumi. Tempat dia. Di Kahraman Marash nama tempatnya. Okay. Kahraman Marash tu sempadan lah dengan Jordan, dengan Suria. Kahraman Marash tu. Penduduknya mukanya kedak Arab. Si kedak Turki nak sebelah Istanbul tu mata biru. Mata biru, mata coklat, mata apa. Asia macam Arab. Kenanya sempadan dengan Arab. Kahraman Marash. Okay. Hancur habis. Berapa buah bangunan. Bangunan tinggi. Rumah pangsa. Flat. Baik. Sedang orang-orang masih ramai di tengah pasar. Bertemu kembali manusia-manusia yang telah tertimbun itu setelah 1000 tahun. Kemudian ada yang sedang berjual beli. Ada yang sedang mengobrol. Beloya lah ngobrol tu. Di kedai kopi. Dan moga-moga kita diampuni Allah. Dan ada yang sedang melakukan perbuatan cabul pun ada. Tengah melakukan maksiat pun ada. Macam kaum Nabi Lut dulu. Tengah melakukan perbuatan cabul, Allah turunkan bala. Hancur habis negeri di Sadum ya, yang membentuk lautan mati kini itu. Bahrul Mayit ke bahasa Arab. Bahrul Mayit artinya lautan mati atau Dead Sea. Coba lihat dalam Google, Dead Sea. Sejarahnya. Adalah sejarahnya jadi kedak lautannya bukan lautan. Nya tasik, tapi oleh karenanya besar disebut laut. Hasil daripada bencana yang turun pada zamannya
sampai terbentuk macam lautan. Di zaman Nabi Lut alaihissalam. Apakah manusia merasa aman? Apakah manusia tidak berfikir bahawa semuanya itu bisa terjadi? Bagaimanakah nasib mereka kalau bahaya datang sedang mereka tidak bersiap untuk menghadapinya? Sebab ya Allah nyuruh kita dalam ayat itu supaya sentiasa siap siaga. Salah satu cara siap siaga tadi apa? Tadilah dokumen yang kumpul dalam sikit beg. Kelak dah gempa bumi bawa nak pergi cari dokumen. Simpan lah. Handphone simpan sikit beg. Kunci-kunci simpan sikit beg. Mina ambil je. Cuma jalan. Semua dah dalam. Orang tak tuyuknya kerja kau tu. Apa tak kau tu? Memanglah orang kadang-kadang langgar kita malah kedai ya. Dia anggap tuyuk. Kau sih dengar pesan Allah. Jangan merasa aman. Tempat nasib pernah turun bencana, jangan kau fikir saya akan turun. Akan turun. Bila kita sih tahu. Okay? Bila kita sih tahu. Baik. Kadang-kadang azab itu datang dengan perantaraan manusia itu sendiri. Karena manusia dengan manusia telah dipenuhi rasa benci. Apalagi kini tu kita nanggap. Saling benci-membenci. Politik. Orang nak kalah dalam pilihan raya 15 ya. Sampai kali itu si mau nerima hakikat geng-gengnya. Alas sebut nama. Geng-gengnya semua. Boykot lah macam-macam. Si datang. Mesyuarat di parlimen minggu lepas. Semua si datang. Yang datang cuma kerajaan. Kena saling benci-membenci. Kita sih sedar. Saling benci-membenci sesama Islam, sesama rakyat sebuah negara, mengakibatkan Allah akan turun bencana. Bencana ya dipicu oleh rasa benci antara kita. Okey? Benci-membenci dengan manusia telah dipenuhi rasa benci. Seumpama negeri-negeri yang diserang oleh musuhnya dengan tiba-tiba, sebagaimana yang dilakukan bala tentera Jepun di Pulau Mutiara atau Pearl Harbor kepada tentera Amerika yang menyebabkan Perang Dunia Kedua dulu. Maka kalau terhadap serangan tiba-tiba dari musuh kita wajib waspada, apatah lagi kita pun wajib lebih waspada daripada serangan azab Allah Ta'ala. Macam Jepun dulu. Ini yang sangka. Yang dijatuhkan nuklear di Hiroshima dan Nagasaki. Sampai ke hari itu kesan bom ya. Ramai yang anak cucu cicitnya cacat. Disebabkan oleh menyedut kimia akibat daripada meletupnya nuklear yang ditembak oleh Amerika masa berperang dengan Jepun pada saya. Ya bencana melalui manusia. Apalagi lah bencana daripada Allah. Yang bila-bila masa yang tadi disebut ayat 97-98, tengah tidur, bencana boleh datang. Tengah kita seronok-seronok di pasar, bermain-main. Sokan, bala boleh datang. Allah ambil makanan dalam 2 ayat ya. 97 dan 98 dan ayat 99. Baik. Kemudian ayat 99. Adakah mereka merasa aman dari siasat Allah? Maka tidaklah ada yang merasa aman dari siasat Allah, melainkan kaum yang rugi. Apa maksudnya? Di dalam ayat yang disebut makr, bahasa Arab ialah siasat, tipu helah. Yang kita di sini mengartikannya siasah, bahasa Indonesia. Iaitu sebagaimana yang ada di atas telah kita bayangkan tadi, bahawa di seluruh permukaan bumi ini terdapat beberapa tempat-tempat dan pesawat yang satu waktu dari kawan bisa dijadikan menjadi lawan kita, maka itu bisa juga diartikan tipu daya.
Macam-macam caranya Allah nyuruh melayap kita. Kita layap gago di pasar tu, tiba-tiba bencana turun. Orang ni nak suruh Allah layap itu, orang yang menentang Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi yang sedihnya, orang yang baik yang ada di sekitar pun kena juga. Kerana Allah madah, aku apabila menurun bala umum. Orang baik ada sia kena juga. Walaupun asalnya sasarannya disebabkan oleh orang jahil, tapi kerana orang baik ada sama-sama pergi shopping sia, terkena juga. Kelak dipilih lah. Ni orang baik, ni orang jahil. Tapi terkena. Macam kita nanggal tsunami Aceh. Bukan semua orang jahil yang kena ya. Bayi-bayi, mek-mek kecil kena. Orang-orang yang taat terkena. Kerana kebetulannya ada sia sama. Maka balai tadi turun secara umum. Baik. Maka itu bisa juga diartikan tipu daya, tetapi karena kata tipu daya yang dipakai untuk manusia sudah membayangkan yang buruk, maka buat Allah kita artikan siasah. Tuan A. Hasan dalam tafsir beliau Al-Furqan mengartikannya percobaan Allah. Artinya Allah kadang-kadang menurun bencana dengan bentuk cobaan kepada kita. Dicobanya kita dengan penyakit. Dicobanya kita dengan kemiskinan. Dicobanya kita dengan kesedihan. Yang nak nanggah macam ni reaksi kita. Kerana dalam Quran, وَلَنَبْلُوَنَّهُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Aku akan menguji kamu, wahai manusia, kata Allah, dengan sentiasa merasa perasaan takut. Nak kesia takut. Itu takut. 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 Semua takut. Ya ujian rupanya. Sedangkan kemudian khauf wal ju', lapar, kelaparan. Saya dah nak makan. Rupanya ujian juga. Wa naqsim minal amwal, kurangnya harta. Kurangnya duit. Wal anfus, mati orang yang kita sayang. Anak yang kita gendong comel nak kecil-kecil tiba-tiba mati. Ia adalah cobaan. Disebut dalam ayat tadi. Artinya kita manusia tu mungkin dapat terlepas daripada ujian Allah Ta'ala. Sampai kita nutup mata, sampai kita mati, pun dalam kubur pun ada ujian juga. Iaitu soal jawab. Soalan-soalan kubur. Ya ujian juga. Ujian setelah mati. Untuk menentu apakah kita benar orang beriman atau nisi. Ya guna soalan kubur ya. Di dunia kau semayang, kau puasa, kau sedekah. Macam-macam benda kau pola. Seolah macam kau taat. Okey, uji dulu dalam kubur. Benar ke si kau taat masa di dunia? Atau kau pura-pura je? Maka diuji dalam kubur. Disoal. Mau kau benar, kau akan dapat jawab soalan. Mun iman kau benar. Kerana soalan mudah, simple. Man Rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Mungkin kita di dunia tak dapat jawab. Allah Tuhanku. Ini dah susah jawapan. Tapi dalam kubur kau dapat jawab kah? Kalau iman kau bukan iman yang benar, mungkin dapat jawab. Iman yang ragu-ragu. Kenapa iman ragu-ragu? Karena saya ada ilmu. Kenapa saya ada ilmu? Saya belajar. Saya tahu apa-apa. Sebab ya saya ngajar buku tu. Buku tu bagus tu. Kita kan dah belajar. Rugi orang saya belajar. Tu tauhid bah. Yang membentuk iman kita jadi orang benar-benar beriman. Tu. Minggu ya kan kita nyebut tentang azab kubur nak. Tentang soal jawab kubur. Jadi orang yang si adil pun ketika nak tu datang dibelajar ya, rugi bah. Kita nak ngulang balik, kan mungkin. Ni ada masa ke ngulang ni balik. Bukannya nipis tebal, punya enggak besar kali dapat diulang. Tebal.
mutiara dalamnya. Okey. Mau ditanya Allah di ayat kalau kau dah belajar tauhid. Kau dah belajar tentang iman. Tiada. Apa jadi? Tanya soalan siapa jawab? Kena. Kusi tahu. Kena sih kita? Kena. Apabila bangkit daripada kubur, diuji lagi. Erti manusia tu, bila bawa habis ujian kita? Apabila kita masuk surga, Tok masuk neraka, awak masuk neraka diuji juga dengan api. Apabila kita masuk surga, barulah ada ujian lagi. Kita penuh dengan nikmat, bahagia dalam surga. Tapi perjalanan kita dari dunia tu, sampai ke masuk dalam kubur, sampai kita bangkit daripada kubur, pergi ke padang mahsyar, penuh dengan ujian-ujian. Kita lulus ujian ya, bawa kita ke syurga. Apa kita mbak? Ni ada mbak duit. Mbak duit kah? Baju pun kita si mbak. Kain kepan dia beri orang masa kita mati. Itulah kain kepan dia dah buruk dah. Baik kita keluar pada kubur telanjang. Kan dalam hadis yang ada. Kita keluar ya telanjang bogil semua. Udah aja diuji, telanjang lagi. Coba tak gambarkan. Perjalanan masih jauh lagi. Bekal yang diimbak sikit. Si tahu cerita tentang akhirat. Kita alhamdulillah kita belajar buku tu, kita tahu apa yang bakal berlaku di akhirat. Yang si belajar ni tahu. Fikirnya mati lu habis cerita. Fikir macam ni. Okey. Bahaya. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Ayat yang seterusnya, ayat yang ke-100. Apakah tidak jelas oleh orang-orang yang mewarisi bumi sesudah ahlinya bahwa kalau kami mau nescaya kami siksalah mereka dengan sebab dosa-dosa mereka. Itu ayat 100. Artinya, apakah orang yang datang kemudian menggantikan umat yang telah terdahulu yang dibinasakan dengan siksa Allah atau telah hilang dengan sewajarnya bahawa Allah pun bisa berbuat begitu kepada mereka dengan sebab dosa mereka. Orang dulu yang Allah seksa, apakah seksa yang akan berulang balik dengan kita kena itu? Akan berulang. Bila? Si tahulah. Akan berulang. Kaum Nabi Nuh dulu ditenggelam oleh banjir. Apakah si akan berulang banjir besar ke zaman Nuh? Akan berulang. Bila? Si tahulah. Bencana yang nimpa kaum Nabi Lut, apakah si akan berulang? Akan berulang. Sebab kami kini itu yang LGBT ya. Sama macam perbuatan yang dilakukan orang-orang zaman Nabi Lut alaihi salam dulu. LGBT nak. Apakah Allah si akan menurunkan bencana macam Allah menurun bencana kepada LGBT zaman Nabi Lut? Kepada LGBT itu akan turun bila si tahu. Allah nunggu terlayap mungkin. Nunggu tidur. Nunggu dia tidur. Nunggu layap. Nunggu bersonok-seronok. Tapi udah ya berlaku di Palu. Palu ya katanya banyak sidak LGBT. Bermain di pantai-pantai. Sebab ya apabila pantai ya laut nyimbah ombaknya yang tinggi. Kemudian di daratan tu, air berpusin. Tanah tempat rumah daknya berpusin, kedak berkium. Rumah yang disedut ke dalam. Saya nanya kawan saya, ini mana? Oh, yang ada di Sia. Macam-macam maksiat dilakukan. Saya ada had. Ya udah ya, kawasan kecil. Kawasan kecil. Banyak dah berlaku di Amerika pun
pernah berlaku benda-benda macam ni. Baik. Jadi Allah madah di ayat 100, apa yang berlaku kepada umat dulu, si mustahil akan berlaku di umat kini tu. Dengan sebab dosa mereka. Ya, penyebabnya padunya. Bencana turunnya adalah disebabkan oleh dosa. Apakah kalau pada umat yang datang di belakang bertemu sebab-sebab yang membinasakan umat yang dahulu itu, mereka sangka bahawa Allah tidak sanggup berbuat begitu pula kepada mereka? Sanggup. Bila-bila masa Allah mengulangi turun bencana sama-sama macam bencana yang turun dulu. Allah SWT berkuasa sih mengulangi bencana ya. Berkuasa. Sebab ya di awal ayat tadi 97, 98, 99 ya. Allah awal-awal madah. Aku nurunkan bencana kadang-kadang tak orang tengah tidur. Aku nurunkan bencana kadang-kadang tak orang tengah bermain bersonok-sonok. Aku nurunkan bencana pada kita orang ialah dengan berbagai-bagai ujian. Tipu helah. Okay. Di ayat 99 tadi. Dan apa yang menimpa umat dulu, si mustahil akan nimpa kita balik. Karena PL perangai kita sama. Dulu kan kami yang degil, kini tu pun kami degil. Dulu kami LGBT zaman Nabi Lut, kini tu pun kami. Dulu kami orang semua beriman dengan Nabi Nuh, kini tu pun kami semua beriman dengan Nabi Muhammad. Artinya sebab-sebab untuk Allah menurunkan bencana yang ada. Tapi kita sih tahulah bila. Semua bencana turun kita sih tahu bila. Nabi Nuh dulu pun sih tahu. Bila. Cumanya diperintah untuk molah kapal aja. Bila berlaku banjir, si dipadah. Okey, si dipadah. Nya datang dalam keadaan kita tengah layap. Kita tengah tidur dan sebagainya. Baik. Ayat ini adalah anjuran yang sangat mendalam untuk mengetahui sejarah zaman lampau. Kita lihat ayat tadi, ayat 100 ya. Kemudian kita lihat di ujung ayat 100 ya. Sebelumnya kita nangga kita nangga kejatuhan bangsa Arab Sepanyol dulu kena zaman pemerintahan Utsmaniyah. Dulu kan pemerintahan Islam di Spanyol ya, di Spain ya. Zaman kegemilangannya dapat memerintah selama 1000 tahun. Pemerintahan yang paling lama di dunia. Orang Islam pernah memerintah Spanyol ya. Ada yang kata 800 tahun, ada yang kata 1000 tahun. Tapi akhirnya gugur, kena. Akhirnya jatuh. Dapat diambil balik oleh orang Kristian. Sampai kali itu Spanyol diperintah oleh orang Kristian. Kena. Bencana yang nimpa. Dannya dibunuh. Orang Islam masa saya dibunuh, disembelih. Sampai di jeraya-jeraya di Andalus atau Spanyol pada masa saya penuh dengan darah. Orang Islam disembelih, dibunuh. Mana nak mau murtad sih dibunuh. Sebab yang kita pergi Spanyol, pergi di Madrid, pergi di Granada, segala macam. Ada di kalangan sedaknya, yang ada. We are our grandfathers, grandmothers before are Muslim. Zaman Utsmaniyah dulu, Muslim. Kemudian dipaksa murtad. Tapi yang masih Islam pun ada juga. Tapi bertapuk-tapuk lah. Banyak dibunuh. Ujian. Ya bencana. Ujian. Dibunuh. Habis. Akhirnya Spanyol ya. Atau dulu namanya Andalus. Spanyol ya. Dapat diambil oleh orang Kristian sampai kali itu. Diperintah oleh orang yang bukan Islam. Sedangkan Spanyol yang pernah diperintah oleh Islam
selama 800 tahun hingga 1000 tahun. Lama je. Habis, hancur. Kita pergi ke Sia, kita akan anggap masjid yang dipolah zamannya dulu di Cordova masih ada. Tapi dalamnya dah jadi gereja. Dalamnya dia ada gambar Jesus, gambar Mary, segala macam. Ada air di luar ya, di luar. Salazan air yang mancit. Nama orang putih masa perbedaan nangga macam ni dah tu. Zaman ya teknologi dah dapat mula benda kedai. Diubuhnya, yang dipolahnya baru. Sampai kali tu benda diubuh siapa dipasang balik. Saya tahu. Mundolo, apabila azan, air. Sama kita nak di waterfront dulu, music nak. Apabila music bunyi kan air berjoget-joget. Zaman ya adanya dah pandai mula. Zaman tu ibu kata lah. Teknologi dah banyak, kemolah. Sedih, nangis. Kita pergi ke Granada, ke Cordova ya. Nangis kita nanggap peninggalan Islam. Apabila sidak ya, guide yang cerita tu. Allahu Akbar. Masjid ya, dah jadi gereja. Sedangkan umat Islam memerintah saya 800 hingga 1000 tahun. Habis. Apakah si pelik negeri kita tu akan dikuasai oleh orang kafir? Si pelik. Bila? Si tahulah. Kalau kita masih bergogos sama diri pun tak habis politik kita tu, benci-membenci antara satu sama lain, akhirnya dirampas oleh orang-orang yang sepatutnya, habis kita. Seperti mana kita nanggap Bosnia Herzegovina dulu. Dulu Bosnia Herzegovina dengan dengan penamate Serbia ada berjiran bah. Saling nikah daknya. Tapi apabila berlaku saling menyembelih. Saling ditunuk, ditikam di laut, diikat 5-6 orang tikam laut. Ikat 4-5-6 orang ditunuk, dikubur hidup-hidup. Berapa banyak, berapa ratus ribu mati orang Bosnia Muslim tahun 80-an masa saya. Sampai kini tu ditemu kubur besar orang tengah terikat-ikat dalam tanah. Rupanya diikat dahnya. Kayak ditimbusnya hidup-hidup. Bencana. Ya bencana. Berbagai-bagai bentuk bencana. Disebabkan oleh manusia itu sendiri. Dosa-dosa manusialah penyebab Allah menurunkan bencana. Makanya kita perlu banyak bertaubat. Memohon ampun. Kalau ada dosa, terus minta ampun. Jangan tangguh-tangguh esok lusa. Terus mohon ampun. Kekurangan kita di segi ibadat. Kekurangan kita di segi ilmu. Kekurangan kita di segi macam-macam. Kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Dan kita pertingkatkan kerajinan kita untuk beribadat, untuk menuntut ilmu dan sebagainya. Berapa lama je hidup dunia tu? Banyak ni pekerta kau kumpul, berapa lama? Oi. Ini tu umur kita dah 50-an, 60-an, 70-an. Tinggal berapa hari je lagi. Yang kita lulayap kerja, lulayap. Ya Allah. Si ya kaya-kaya masih kedai hidup. Merinsak. Walaupun agama ditinggal disebabkan oleh benda-benda semua, masih hidup biasa aja. Fikir tak kau tak si sempat tu, si sempat ya si sempat no kaya-kaya lah kau tak si. Kedai aja. Kedai aja. Lu berjual ikan aja. Pelama kau dah berjual ikan? 20 tahun. Kaya si. Kenapa? Bila dia berjual ikan, si sempat semayang, si sempat tu, si sempat ya, si pas orang tarawih bulan puasa, si sempat menuntut ilmu berkata agik lah nang saya dah.
Masa untuk agama semua terbuang. Fokus untuk mencari rezeki. Kaya kau. Si kaya. Coba kau mau dekat kepada Allah. No agama ya di jalan kau juga. Allah akan nambah rezeki kau. Karena ya janji Allah kan tadi ayat. Coba tak nangga ayat. Ayat 96. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Dan jikalau penduduk negeri itu, negeri mana-manalah, beriman dan bertakwa, sesungguhnya akan kami buka kepada mereka beberapa rezeki berkat dari langit dan bumi. Tapi kita merasa rugi. Taat gila aja dia rasa rugi. Padahal taat dia membuat kita ditambah Tuhan rezeki. Okey, ditambah Tuhan rezeki. Kerja sikit tapi rezeki banyak. Ada orang kerja banyak tapi rezeki sikit. Kenanya ninggal benar-benar nak penting ya, tinggalnya semua. Okey. Itu janji Allah. Janji Allah si akan meleset. Makanya kita perlu yakin dengan janji Allah Subhanahu Wa Taala tadi. Kemudian ayat yang seterusnya kita lihat. Ayat yang ke-101. Okey. 101. Negeri-negeri itu kami ceritakan kepada engkau berita-beritanya. Dan sesungguhnya telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka. Dengan keterangan tetapi mereka tidak mau percaya kepada apa yang telah mereka dustakan terlebih dahulu. Demikianlah Allah mencap atas hati orang-orang kafir. Dah. Datang rasul, si dipercaya. Datang ajaran Nabi, si dipercaya. Akhirnya Allah cop hatinya. Apa maksud cap hati? Nyasi akan bagaimana lagi? Cemne pun kita nasihatnya, nyasi akan berubah. Ayah hatinya orang yang hatinya dah dicap. Cemne pun kita nasihat, coba kau jangan cemnya, coba kau jangan. Si masuk. Masuk situ, keluar siapa? Ya orang hatinya dah dicap. Berbuih-buih mulut kita nasihatnya pun. Kelaginya keluar dah lupa. Kelaginya keluar dah lupa. Kena hati udah dicap. Bahaya ya. Hati dah dicap. Hatinya dah tertutup. Siap dah terbuka lagi. Padahal malah nasihat orang dianggapnya nganuknya. Bukannya ngambil positif sih, dianggapnya negatif. Yang nganuk aku kah? Okay. Bukannya nak ngambil positif ya. Nasihat dia dengar sih. Tapi dianggapnya negatif sebab hatinya udah dicap. Apa perkataan cap disebut dalam ayat 101 ya? Kadzalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Yatba' bahasa Arab. Yang pakai perkataan yatba'u. Dicap, ditutup, dikunci. Si mau dengar lagi nasihat. Sal nasihat, sakit hatinya dengar. Okey. Kena? Karena telinganya udah dicap oleh Allah Ta'ala. Hatinya. Selalunya hatilah. Kulub. Kulub artinya hati. Dicap hati mereka. Mudah-mudahan kita sampai dicap oleh Allah Ta'ala hati kita. Dan perbanyakkanlah kita taubat. Banyaklah kita melakukan kebaikan. Mudah-mudahan kita mendapat hidayah. Dapat rezeki. Dapat kebahagiaan di dunia ini. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kita mendapat kebaikan di dunia, wa fil akhirati hasanah, dan di akhirat pun kita dapat kebahagiaan, wa qina azaban nar, dan mudah-mudahan kita dijauhkan Allah Ta'ala daripada azab api neraka. Sekian saja dulu. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berapa jam?